mana merupakan organ sistem manusia yang contains input, digest untuk extract dan absorb energy. Jadi anatomy the digestive tract akan bermula daripada mulut. So mulut tu dekat sini. Jadi masa proses mengunyah, gigi kita ni akan berkecilkan partikel yang besar lah makanan yang kita makan tu. Dan cecair dalam makanan dan juga air liur pun turut membantu untuk kecilkan partikel makanan yang kita makan tu. Lepas tu cecair yang larut dalam makanan tu boleh buat kita detect 4 basic taste tu lah, iaitu rasa manis, masam, pahit dan juga tawar. Dan juga makanan yang telah ditelan akan pergi kepada pharynx. Pharynx tu adalah short tube yang share digestive system dan juga respiratory system. Untuk perjalanan dekat dalam bermula daripada mulut, bila makanan tu dah dimakan, kita nak bawa pergi esophagus. Semakan tu, epiglottis ni lah yang akan protect makanan tu daripada sampai ke lung. So dia boleh pergi melalui esophagus. Pada esophagus, esophagus dia ada 2 sphincter, iaitu upper esophagus sphincter dan juga lower esophagus sphincter. Makanan akan melalui upper, di mana akan dibuka lah ruang untuk upper esophagus sphincter ni, dan melalui esophagus sampai pergi ke lower esophagus sphincter ni. Bila makanan tu dah lalu, dia daripada esophagus tu kita nak bawa dia pergi ke stomach. Dekat lower esophagus sphincter ni akan ditutup, dia punya ruang tu akan ditutup selepas makanan tu pergi daripada esophagus tu ke stomach, supaya bolus ataupun gumpalan makanan tu tak berbalik semula. Laluan esophagus ni juga makanan bolus yang kita makan ni juga akan melalui diafragma. Diafragma tu adalah dekat bahagian sini. Semasa proses dekat dalam perut ni, dia ada makanan tu akan ditambah dengan jus ataupun kita panggil ni sebagai asid yang ada dalam perut tu. Sebab tu kalau kita kena makan untuk elakkan daripada gastrik, sebab asid tu sebenarnya yang boleh menyebabkan kita gastrik lah. Jadi makanan yang kita makan tu dah ada ditambah dengan jus yang ada dalam perut, dan enzymes yang yang akan menjadi semi-liquid mass ataupun kita gelarkannya sebagai chyme. Jadi sikit demi sikit chyme tu, perut kita ni akan melepaskan chyme tu melalui pyloric sphincter dekat sini. Maknanya pyloric sphincter tu akan pergi dekat sini yang untuk laluan ke usus kecil ataupun small intestine. Seterusnya daripada stomach akan pergi ke small intestine, iaitu usus kecil. Pada permulaan untuk small intestine ni, small intestine tu, chyme tu akan bypass dekat satu opening ni daripada common build-up. Build-up ni dia ada pegang dua organ, iaitu gallbladder dan juga pancreas. Maksudnya build-up ni dia berhubung lah dengan 2 organ tu. Lepas tu dia nak beritahu tentang chyme ni akan travel lah melalui usus kecil ni, melalui 3 segmen, iaitu duodenum, ileum dan juga duodenum. Untuk large intestine ataupun colon, yang bermula selepas kita selesai dekat usus kecil, dia akan pergi dekat colon. Ni colon. Colon. Colon ni, ini adalah colon. Colon ni dia akan bermula dekat at the beginning of the colon adalah ileocal valve, yang mana permulaan untuk bawa makanan makanan parti kontes tu dekat usus besar lah. Jadi
bila dia dah masuk dekat bermula dengan ileocal valve, tapi sekiranya akan ada juga opening laluan yang lain, dia tu kat bahagian bawah ni dia akan berakhir dengan dekat appendix, end up dekat appendix. Sepatutnya laluan dia macam ni. Ke bawah tu dia akan berakhir dekat appendix, tapi yang selebihnya dia akan pergi melalui laluan dia macam ni. Maksudnya dia akan pergi sampai ke bahagian lipatan sebelum rektum untuk laluan dekat usus besar ni. Makanan intestinal contents tu dah sampai dekat rektum. Colon tu akan the colon withdraws water dan juga akan leaving waste lah yang kita nak buang. Okay, akan ada strong muscle of rectum dan juga anal canal yang pegang, bukanlah maksudnya yang ada untuk waste tu, sampailah masa untuk difikir. Lepas tu bila dah macam masa tu dah relax, dua sphincter anus tu dia akan terbuka untuk membenarkan waste tu lah, untuk waste tu keluar macam tu. Maksudnya dekat anus pun terangkan tentang muscular action of the nation. Dalam muscular action ni dia ada tentang proses peritasis, lepas tu stomach action, segmentation dan sphincter contraction. Peristalsis ni adalah salah satu proses di mana dia berlaku dekat intestine. Itu ni adalah inner circular muscle intestine, dan dia ada outer iaitu outer longitudinal muscle. So dia ada dua lapisan, satu circular muscle dan satu lagi longitudinal muscle. So inner circular muscle akan contract dekat sini, dia akan contract. So benda ni akan jadi kecil lah kan. So dia akan contract dan tighten the tube. So makanan yang ni, makanan food akan push forward in the intestine. So dia akan bergerak daripada sini, dia akan bergerak ke sini. So then circular muscle akan relax. So outer longitudinal muscle pula yang akan contract. So dia kan ada dua lapisan kan. So yang luar tu pula yang akan contract, dan intestinal tube tu akan longgar macam ni lah. Bila yang luar tu contract, yang dalam ni akan longgar. So dia akan bergerak daripada sini ke sini. So lepas dia intestinal tube tu dia longgar, loose, then circular muscle dan longitudinal muscle ni akan tighten and relax. So the chyme akan move forward. The chyme ni akan move forward of the contraction. So dia akan, bila dia tighten and relax, so chyme ni dia akan move lagi. So itu adalah proses peristalsis. Okay, yang second adalah stomach action. Perut kita ni, apa yang terlaku dekat perut kita, so stomach ni dia ada 3 layer of diagonal muscle that also alternately contract and relax. Masa ni dia akan bekerja untuk force and chyme to force the chyme, then stomach akan release gastric juice. So the chyme completely fit with gastric juice. Okay, the next is tentang proses segmentation. Okay. So ni adalah proses tentang segmentation. Tadi kan kita tengok peristalsis kan. So peristalsis tu dia daripada awal sampai akhir dia macam dia tak ada chyme dia tu tak akan hancur, tak akan digest lagi. So yang ni adalah proses segmentation. So circular muscle dah kan. So dia akan contract, circular muscle dia akan contract dan creating segment with the intestine. So dia akan kat sini dia akan contract,
sini pun this one. Dia akan contract, so then bila dia contract, so dia akan jadi, bila dia contract, dia akan pecahkan lagi jadi kecil macam ni. So each set of circular muscle relax and contract, the chyme is broken up and mixed with digestive juice. So digestive juice tu adalah gastric juice lah. So kat sini pun dia akan, bila dia dah jadi kecil and dia akan relax, dia akan contract dan relax the chyme. So dia akan broken up sampai dia jadi kecil-kecil dan dia jadi kecil macam ni. So bila this contraction akan occur selama 12 ke 16 kali per minute. Then dia akan continue to mix the chyme and bring the nutrient into contact with the intestinal lining for absorption. So bila dia dah kecil ni, kan dia akan lagi, bila segala masa tu akan contract and relax, so dia lama-lama dia akan jadi kecil-kecil macam ni lah. Then dia akan nutrien daripada chyme tu akan serap ke dalam intestinal lining. Saya akan menceritakan tentang secretions of digestion sesuai dengan chart. Secretions of digestion ni melibatkan breakdown of food into nutrients from secretions of 5 organs that we work, which are salivary glands, stomach, pancreas, liver, and small intestine. First one is all the secretions enter GI tracts, which is gastrointestinal tract. So all this organ system takes food and digest it to extract and absorb the nutrients. Bermula dengan salivary glands yang merembeskan saliva that contain water, mucus, salt and enzymes to moisten the food that yang kita makan. And then it will easily pass down the esophagus. Okay, at stomach, gastric glands secrete gastric juice that is a mixture of water, enzymes, and acid hydrochloric that cause sensation of heartburns. And then strong acidity of stomach can prevent bacterial growth and kills most bacteria, and it will destroy the stomach cells. And then cells of stomach wall secrete thick and slippery mucus that coat cells and protect it. Acidity of gastric juice is under H2. It is stronger than vinegar. And then the digestion of 3 nutrients, which is carbohydrates, proteins, and fat. Pancreas will secrete pancreatic juice, and it's from digestion of carbohydrates, fats, and protein. And pancreatic juice contains sodium carbonate, which is basic alkaline, and it will neutralize acidic chyme in small intestine. And chyme also remains a neutral or slightly alkaline pH. Last one is bile. Bile is not an enzyme, but it is an emulsifier that brings fat into suspension in water, so enzyme can break down them into their component parts. Okay, bile flows into the duodenum, then concentrated and stored in the gallbladder and in the duodenum of small intestine. Okay, dekat final stage ni kita ada 3 nutrien, iaitu seperti karbohidrat, fat dan juga protein. 3 benda ni dia telah pun didigestkan dan sudah bersedia untuk diabsorbkan. Tapi sesetengah vitamin dan mineral tu alter slightly during the digestion. Tetapi most are absorbed as they are. Okay, untuk undigested residues, seperti setengah fiber ni dia tidak diserap. Instead, they continue through the digestive tract.
carrying some minerals, the bile acids, additive and contaminant out of the body. The semi-solid mass help exercise the GI muscle and keep them strong enough to perform peristalsis efficiently. Okay, otot GI muscle ni dia membantu makanan tu untuk bergerak melalui peristalsis, iaitu dengan otot ni dia dikendurkan, otot dia mengecut dan mengendur jadi bawa makanan tu. So fiber ni dia retains water, jadi dia accounting for the consistency of stew. Stew ni bahan buangan kita lah. By the time the contents of the GI tract reach at the end of the small intestine, dia little remains but water, a few dissolved salts and body secretion and undigested materials seperti dengan fiber, tapi dalam fiber tu with some lemak, kolesterol dan a few minerals tu found padanya. Okay, jadi semua bahan yang remain tu dia akan kemudian masuk ke dalam large intestine, iaitu colon. Jadi di sini nampak. Then after that di dalam colon tu intestinal bacteria dia menapai, dia ferment some fibers producing water, gas and small fragments of fat yang provide energy untuk sel-sel dalam colon. Lepas tu di dalam colon ni dia dengan sendirinya boleh recycle air dan dissolve salts. Lepas tu bahan buangan kita ni akhirnya dia excreted dan dia tak ada apa-apa kuantiti, dia tak ada apa-apa nilai pun. Lepas tu kan bahan buangan kita akhirnya dia di-excreted sedikit ataupun tak ada apa-apa nilai pun bahan buangan kita. Lepas tu kan bahan buangan kita akhirnya dia di-excreted sedikit ataupun tak ada apa-apa nilai pun bahan buangan kita. Yelah, tai kan. Lepas tu the body has absorbed all that it can use from the food. Maksudnya daripada makanan tu dalam badan kita dah ambil semua nutrisi daripada makanan tu untuk memberikan kita tenaga. Sekian. The body has absorbed all that it can use from the food. Maksudnya daripada makanan tu dalam badan kita dah ambil semua nutrisi daripada makanan tu untuk memberikan kita tenaga. Next, saya akan pasal absorption. Last is digestion. When the final stage of digestion, the small food molecule are broken down into the smaller molecule by the enzyme. Then the product of the digestion are absorbed into the small intestine. Then in the body, small intestine of women are 5 meter. And in the wall of the small intestine, very large surface for absorption of the product to digestion. The wall of the small intestine is sprinkled into thousands of folds that called is widely. Constant motion and wrinkle into thousands of folds in the lining band. So each willy is wave, squim and wrinkle. The small molecule enough is
the very smaller particle are enough to absorb in the microvilli. So in the microvilli, it absorbs and digests by their nutrient, their enzyme. Absorption of nutrient and water into cell occur by simple diffusion, facilitated diffusion. So absorption of nutrient and water into the cell occur by simple diffusion, facilitated diffusion and active transport. So some of nutrients such as water and small lipid are absorbed by simple diffusion. They cross into internal cells freely and easily. In the facilitated diffusion, such as water-soluble vitamin, they absorb and they need specific carrier of transport them from one side to the other side to the cell membrane, and alternatively they can in the membrane cell, nutrient can pass through easily. Then in the active transport, usually a large of molecule absorbed, such as glucose and amino acid. But this nutrient against a concentration gradient, so they require of energy. So molekul yang besar dia absorb by endocytosis. Endocytosis is process which cell membrane include the molecule forming the scar that separate from the membrane and move into the cell. So in the villi is it have a good supply, so the bloodstream easily across the capillary and the lactate. When nutrient molecule has crossed the cell of villus, it enter the bloodstream of the lymphatic system. Next is the larger fat and fat-soluble vitamin are insoluble in water. However, the blood is mostly in water. The intestinal cell assembly many of the product of fat digest into larger molecule. Then the larger molecule cluster together combine with special protein forming the cyclomicron. Cyclomicron cannot pass into the capillary. They are released into the lymphatic system instead of the move through the lactate and later into the bloodstream at a point near the heart. That's all. Thank you.